A few moments later. Jumping, jumping. Apa ni? Hey, sen mak kalau ke? 50 sen. Oh, 50 sen. Oh, ambil dua. Okay. Nanti. Pasung si dosom betul. Dua. Hotel. Okay. Herman, jangan aku punya buka Herman. Kita payung lagi anak untuk pasungnya. Oh sakit, sakit, oh sakit si lo. Eh sini kau kasih tunai sini. Mungkin mau tergomong ni tu. Pas tergomong. Begitu. Begitu. Berat. Urut tu maju satu orang. Okay good. Mau. Wah saya lelel. Out there, that's it. Ah! Ah!
masuk, Mai. Tidak masuk. Ayi pula kali. Kalau cakap. Siti kalau awir tu nak masih tiga. Yo pagoman tu. Lima yang awir tu bikin tu. Batal itu yong. Batal itu yong. Ada bunyi lagi. Iya. Apa? Lemak bunyi dia, Bang. Yang duduk tantu. Iya. Kenapa bunyi dia tuh begini? Ini kan aku dari Rico. Kamu udah marah mati. Berhabis kami minum, nanti kau sakit. Ya, berapa? Tolak, sejuk. Mau kali berabi. Satu, bos kau banyak satu. Eh, betul apa yang... Eh, kalian beli. Lari! Oh, sorry, sorry, sorry. Wah, ayo tahu.